ปะการแสดงละครร่ายรำมาลายูที่มีการผสมผสานพิธีกรรมความเชื่อการละเล่นนาฏศิลป์และดนตรีเข้าด้วยกันจนมีความกลมกลืนเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นมาลายูซึ่งมักจะแสดงในแถบจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยคือสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและประเทศมาเลเซียใกล้จนถึงเกาะสุมาตราทางเหนือของประเทศอินโดนีเซียท่วงทำนองดนตรีทั้งกลองแขกคล้องใหญ่ปี่กรับและซองาบรรเลงประสานพร้อมเสียงขับร้องของนักแสดงที่ชวนให้ผู้ชมรู้สึกสนุกสนานกับท่วงทำนองในแบบฉบับของพี่น้องชาวไทยมุสลิมภาคใต้คือหนึ่งศิลปะและวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหายไปจากวิถีชีวิตชายแดนภาคใต้สมบูรณ์จะกัดเจอนักวิทย์จบเจมอยู่นี่จะมาดูบอมโมดูลูkalau orang sakit itu bomo dulu. Tanya apa kata? Tanya hatu lah dulu. Tanya hatu hok bomi. Tanya hok bomi. Lepas hok bomi itu hok kapung. Tanya. Lepas hok kapung itu hok di air. Tanya di air. Lepas di air itu hok jalan. Tanya hok jalan. Apa duduk tutup, apa duduk dawa. Atas orang sakit lah.Atas cimak iu hari. Lepas kita sudah tanya hak tu. Tanya hak itu pula. Hak orang sudah tanya hak jalan tu. Hak orang padang. Tanya situ. Habis itu, naik pergi ke itu tu. Di padang luar. Sudah padang tu, tanya hak orang di bukit. Habis hak bukit, turun mari di laut pula. Nak boleh ke pecah cimak iu. Siapa...Sudah hak laut tu, mari hak di kapung pula. Tanya hak tu, mana boleh duk tutup, duk dawa, duk sekir makan cagar minum tu. Apa sebab, apa hak, apa punya, apa teka, tak sapa lagi. Lepas sudah tanya hak bukit tu, tanya hak di pula. Orang kata puak-puak orang itu pula, tengah antara. Puak-puak orang kata, mu'imu absa, serja kilak, jalan wangi. Orang tengah antara tu, apa tutup, apa rawa, apa murih.Atas orang sakit moyong ni lah. Atas tu panggil hari pula. Pupuk keramak pula. Keramak orang laut, keramak orang bukit, keramak orang gunung. Tanya sako pula. Keramak bakar, keramak sako. Keramak raik, keramak leh, keramak pojok-pojok. Takut ada untuk nenek dulu. Duduk godoh atas moyong tu. Kalau ada bakar raja.Kalau ada bako wen, kak wen, bako saik, kak saik, bako ni, kak ni, bako cik, kak cik, bako raja, kak raja, bako kul, kak kul, orang meruah dulu.